Mahkamah Persekutuan hari ini menolak permohonan gereja Roman Katolik untuk mendapat kebenaran merayu berhubung penggunaan kalimah Allah dalam majalah mingguan The Herald, terbitan versi bahasa Melayu. Panel tujuh hakim diketuai oleh Ketua Hakim Negara Tun Arifin Zakaria dalam keputusan majoriti 4-3 menolak permohonan itu. Beliau berkata adalah keputusan majoriti yang dipersetujui oleh empat hakim termasuk dirinya. Ini bermakna keputusan Mahkamah Rayuan sebelum ini yang melarang penggunaan kalimah Allah dalam The Herald terpakai dan gereja itu tidak boleh lagi mengemukakan rayuan. Pada 5 Mac lepas, Arifin mendengar pengujahan daripada peguam yang mewakili gereja itu, 6 Majlis Agama Islam Negeri dan Persatuan Cina Muslim Malaysia, Mahkamah, di samping pengujahan daripada peguam kanan persekutuan mewakili Menteri Dalam Negeri.